Hai, Assalamualaikum murid-murid. Selamat kembali ke Kelab Pengakap Istimewa. Jadi hari ini kita akan belajar mengenai mengenal lambang pengakap. Mengenal lambang pengakap. Murid-murid nampak tak ada dua lambang pengakap? Yang pertama, lambang pengakap Malaysia di sebelah kiri, dan sebelah kanan, lambang pengakap dunia. Cikgu akan terangkan mengenai maksud lambang pengakap dunia dan maksud lambang pengakap Malaysia. Yang pertama, lambang pengakap dunia. Murid-murid nampak tak ada tiga kelopak pada lambang? Okey, tiga kelopak itu memberi maksud melambangkan persetiaan pengakap yang tiga, iaitu taat kepada Tuhan, Raja dan Negara, menolong orang pada setiap masa dan menurut undang-undang pengakap. Okey, seterusnya kita tengok ada dua bintang pecah lima warna ungu. Jadi, dua bintang berwarna ungu itu dilihat pada kelopak kiri dan kanan yang melambangkan undang-undang pengakap yang 10. Okey, kita lihat ada lingkaran tali berwarna putih pula di luar. Jadi, lingkaran tali itu melambangkan persaudaraan pengakap sedunia. Okey, kita tengok pula warna ungu dan putih pada lambang itu. Jadi, warna ungu melambangkan warna biru pengakap sedunia dan warna putih kesucian dan kebersihan. Kita tengok pula lambang pengakap Malaysia. Murid-murid nampak tak ada tu? Ada apa? Ada pecahan tiga kelopak yang melambangkan persetiaan pengakap yang tiga, iaitu taat kepada Tuhan, Raja dan Negara, kedua menolong orang pada setiap masa dan menurut undang-undang pengakap. Seterusnya ada dua butir bintang pecah lima pada kelopak kiri dan kanan yang melambangkan undang-undang pengakap. Okey, seterusnya ada ikatan hijau pada kelopak yang melambangkan ikatan persaudaraan pengakap yang kukuh. Seterusnya, murid-murid boleh lihat lingkaran tali berwarna kuning yang melambangkan perpaduan rakyat Malaysia dan persaudaraan pengakap sedunia. Seterusnya, terdapat bintang pecah 14 berwarna kuning yang melambangkan 14 buah negeri termasuk wilayah persekutuan yang terkandung dalam Malaysia. Ha, murid-murid nampak tak ada anak bulan dan bintang? Anak bulan dan bintang melambangkan agama rasmi Malaysia, ialah agama Islam. Dan warna kuning pada bulan dan bintang melambangkan warna diraja bagi duli-duli yang maha mulia, raja-raja. Ha, dan yang terakhir ada warna merah, kuning dan hijau pada lambang pengakap. Jadi kita tengok apakah maksud lambang-lambang itu. Warna kuning bagi unit pengakap kanak-kanak, hijau bagi unit pengakap muda dan merah bagi unit pengakap remaja. Setakat ini sahajalah aktiviti Kelab Pengakap Istimewa kita pada hari ini. Tahniah cikgu ucapkan kepada semua murid. Semoga berjaya. Bye. Assalamualaikum.